Istiadat pemasyhuran pelantikan duli yang teramat mulia Raja Muda Kedah dan pengisytiharan pelantikan yang teramat mulia Tunku Laksamana Kedah bersama rakan penyampai kita Syahril Sarafuddin. Teruskan Syahril. Baik, terima kasih Ismail dan juga Shu di studio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Secara langsung kami bawakan dari Istana Anak Bukit sempena dengan istiadat pengisytiharan duli yang teramat mulia Raja Muda Kedah dan juga yang teramat mulia Tunku Laksamana Kedah. Jadi inilah dia gambaran di Balai Penghadapan di Istana Anak Bukit. Semua tetamu telah pun bersiap sedia, dan untuk mengetahui keadaan terkini saya nak bersama dengan seorang tetamu, Dato' Amar Dato' Syeh Mahmud, Timbalan Setiausaha Kerajaan Pembangunan Negeri Kedah. Silakan Dato'. Ya. Dato', terima kasih sudi bersama kami pada pagi ini. Kalau Datuk boleh kongsikan gambaran kepada para penonton istiadat yang akan berlangsung pada hari ini, Datuk. Pada pagi ini kita akan ada pemasyhuran Raja Muda Kedah dan juga pelantikan Tunku Laksamana Kedah. Raja Muda merupakan sambungan legasi lah kepada Sultan Pemerintah yang akan mewarisi takhta kerajaan di Kedah lah. Dan seharusnya begitulah kan, bagi kesinambungan Kesultanan di Kedah. Dan untuk hari ini istiadat kita bawakan secara langsung. Kalau Datuk boleh kongsikan juga tetamu-tetamu yang diundang khas untuk istiadat ini. Kita ada semualah kerabat-kerabat di Raja Kedah, termasuk kerabat daripada Tunku Setanah di Kelantan, dan juga kita juga ada pembesar-pembesar negeri, mantan-mantan pembesar besar kita, dan juga ramai lagi lah tetamu-tetamu yang datang daripada jauh dan dekat lah untuk menyaksikan istiadat pemasyhuran ini. Mungkin sedikit daripada Datuk mengenai peranan Raja Muda sendiri, kalau Datuk boleh kongsikan bersama rakyat jelata, duli yang teramat mulia Raja Muda Kedah. Okey, peranan Raja Muda ni dia berfungsi atas titah Tuanku. Jadi dia akan melaksanakan tanggungjawab yang diamanahkan oleh Tuanku dari masa ke semasa, seperti mengadakan majlis perasmian dan sebagainya, yang Tuanku Sultan tak boleh berangkat lah. Jadi Tuanku Raja Muda akan mengambil alih kerja-kerja Tuanku lah yang diamanahkan oleh Tuanku. Alhamdulillah. Ya. Baik. Terima kasih banyak banyak Datuk. Datuk akan bersama meraikan keberangkatan tiba Tuanku nanti. Terima kasih banyak Datuk. Okey, baik, alhamdulillah. Okey, itu dia yang berbahagia Datuk sudi bersama kita berkongsi secara ringkas sebenarnya, kerana yang lebih panjang dan juga terperinci dan jelas kita akan bawakan kepada para penonton tepat jam 10.20 minit pagi nanti. Jadi insya-Allah kita akan bawakan secara langsung nanti. Sekian saja buat masa ini daripada saya, kembali bersama Ismail dan juga Shu di Selamat Pagi Malaysia.